7 kalau gak ada masuk. Lama aja. Kece. Tidak, dia gak kena. Mungi. Mungi kece lah yang gak kena. Masuk sore apa? 7 kalau gak masuk. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا InsyaAllah pada hari ini Allah izinkan Ustazah untuk bersama-sama berbengkel dengan anak-anak pelajar SMKA Tok Bacok calon SPM 2021. InsyaAllah pada hari ini kita akan bersama-sama berbengkel tentang format Bahasa Arab Kertas 1 SPM KSSM 2021 insya-Allah pada hari ini untuk siri yang pertama. Untuk pengetahuan anak-anak, anak-anak semua adalah calon pertama bagi format SPM KSSM. Justru mohon daripada semua anak-anak agar menyediakan buku nota dan pen untuk memastikan perbengkelan kita pada hari ini dapat dilaksanakan dengan sempurna dan kita mohon agar urusan kita pada hari ini dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya sebelum kita memulakan bengkel, Ustazah
ambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berusaha Tuan Pengetua SMKA Terbacok, Al-Fadhil Ustaz Fadli bin Yusof yang turut memberi sokongan untuk Ustazah melaksanakan bengkel format Bahasa Arab SPM secara live pada hari ini. Okey, kita mulakan kelas bengkel kita pada hari ini. Okey, untuk pengetahuan anak-anak, kita tengok seimbas lalu format instrumen pentaksiran SPM KSSM. Okey, untuk format SPM KSSM ada dua kertas, iaitu kertas satu nombornya 2361/1 dan kertas 2 2361/2. Untuk kertas 1, jenis instrumennya adalah ujian bertulis. Bermakna pelajar akan menjawab soalan di kertas jawapan. Manakala kertas 2 adalah ujian lisan, iaitu pentaksiran pusat yang mana akan dilaksanakan di sekolah masing-masing, dengan ditaksirkan oleh pentaksir yang dilantik oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, untuk kertas satu, jenis itemnya adalah objektif pelbagai bentuk. Yang kedua, subjektif respons terhad dan subjektif respons terbuka. Manakala kertas dua, subjektif respons terhad dan subjektif respons terbuka. Nanti kita akan tengok satu persatu. Pada hari ini Ustazah akan, kita akan berbengkel untuk kertas satu dahulu. Okey, untuk bilangan soalan bagi kertas satu, ada tiga bahagian. Itu bahagian A ataupun di kertas soalan disebut bahagian alif. Ia berkaitan dengan soalan sistem bahasa. Okey, ada tiga soalan. Tiga soalan mewakili 30 markah dan wajib dijawab kesemua soalan. Manakala bahagian B adalah pemahaman. Bahagian pemahaman iaitu ada teks ataupun nas, itu bahagian bab. Ada 7 soalan mewakili 35 markah, juga wajib dijawab. Manakala bahagian C ialah berkaitan dengan penulisan menjurus kepada insya, iaitu ada 2 soalan ada 2 soalan mewakili 35 markah dan juga wajib dijawab. Jelas di sini bahawa bahagian kertas satu semua soalan hendaklah dijawab dan markahnya 100. Manakala kertas dua ada 2 bahagian, iaitu bahagian A, yang pertama perbualan terhad mewakili 20 markah dan bahagian B perbualan terbuka mewakili 30 markah. Okey, wajaran ni kita tinggalkan dulu. Kalau Ustazah cerita pun mungkin pelajar kurang jelas. Okey, construct itu bentuk-bentuk penyoalan yang yang disoal ialah berkaitan dengan mengingat dan memahami. Segala topik-topik yang dipelajari itu akan diuji dalam bentuk mengingat dan memahami. Kemudian kemahiran membaca, nanti kita akan tengok. Kemahiran menulis dan mengaplikasi. Manakala kertas dua, kemahiran mendengar, kemahiran bertutur dan mengaplikasi. Okey, tempoh ujian untuk kertas satu ialah 2 jam 30 minit dan kertas dua pada bulan Jun hingga Julai, bergantung kepada keadaan pandemik sekarang lah. Okey, cakupan konteks, standard kandungan dan standard pembelajaran dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran, iaitu DSKP KSSM tingkatan 4 dan 5. Okey, aras kesukaran rendah nisbahnya 5, sederhana 3 dan tingginya 2. Okey, kaedah penskoran analitik dan holistik. Manakala kertas 2 holistik. Okey. Seterusnya kita tengok ini conclusionnya kepada instrumen pentaksiran Bahasa Arab SPM KSSM. Ada kertas satu dan kertas dua. Kertas satu ujiannya bertulis, kertas dua adalah ujian
lisan. Okey, untuk kertas satu. Hari ini Ustazah, kita akan sama-sama berbengkel untuk kertas satu. Ustazah tulis siri satu kerana dibimbangi kalau masa tidak sempat mungkin kita terpaksa sambunglah siri satu ni. Siri sambung daripada siri satu ke siri dua insyaAllah bila masa mengizinkan. Okey, kertas satu ujian bertulis. Okey, sebagaimana yang Ustazah bagi tahu tadi, kertas satu ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C, iaitu sistem bahasa, pemahaman dan penulisan. Okey, untuk sistem bahasa ada 3 soalan, untuk pemahaman ada 7 soalan dan untuk penulisan ada 2 soalan. Okey, sila ambil perhatian ya. Okey, jumlah markah untuk ketiga-tiga bahagian ini adalah 130, 35 dan 35. Okey, ini dia soalan as-su'alu alif. As-su'alu alif untuk bahagian A. Bahagian A. As-su'alu alif ada 5 soalan mewakili 10 markah. Bermakna satu soalan 2 markah. Kemudian as-su'alul ba. As-su'alul ba mewakili 10 markah. Setiap untuk soalan ba ada 5 soalan juga. Satu soalan 2 markah. Manakala as-su'alul jim pun 5 soalan, satu soalan 2 markah. Jadi 10 markah. Bermakna bahagian A ada 30 markah. Untuk bahagian alif ni dia lebih menjurus kepada persoalan bahagian nahu dan sorof. Nahu dan sorof tingkatan 4 dan 5. Okey. Okey, kita pergi satu persatu. Untuk soalan alif, dia menjurus kepada soalan nahu. Menjurus kepada soalan nahu. Ada 5 soalan. Biasanya bentuk soalannya adalah kata tugasnya khatib. Khatib al-ibarati au al-jumala al-atiyata ila jama'ati zukur ma'a taghyir ma yalzam. Okey, untuk soalan ni kalau dia dia akan tanya khatib. Khatib. Bila sebut khatib, tu Ustazah dah tanda kuning tu. Ustazah dah highlight warna kuning. Khatib di situ ialah cakapkan, tujukan. Tujukan al-ibarati, ungkapan. Kadang-kadang dia bawa al-ibarati, kadang-kadang dia bawa al-jumala al-atiyah. Ayat-ayat berikut. Ada dua bentuk lah. Ila kepada, dan Ustazah highlight balik tu, jama'ati zukur. Jama'ah az-zukur, jama'ah ni ramai. Az-zukur lelaki. Maknanya tujukan ungkapan ataupun ayat berikut kepada ramai lelaki. Yang Ustazah highlight jama'ati zukur tu akan berlaku macam-macam lah di situ. Sama ada jama'ati zukur ataupun mufrad muzakkar ataupun musanna muzakkar ataupun mufrad mu'annas. Ma'a taghyir ma'a ma yalzam. Bersama ubahlah apa yang patut diubah. Jadi taghyir dalam satu ayat ada dua yang perlu diubah. Okey, jelas ya? Okay. Jadi kalau khatib biasanya tuju kepada orang di hadapan kita iaitu siapa? Nanti kita akan tengok satu persatu. Kita selesaikan dulu jenis kata tugas dalam soalan alif. Okey, yang kedua mungkin arahan soalannya wajih. Wajih ilal binti. Wajih ilal binti.
tujukan. Sama. Kalau khatib wajih, tujukan ilal binti. Binti ni seorang anak perempuan. Kita kena tahu bilangan tu. Seorang anak perempuan lil ibarat bagi ungkapan, ataupun dia datang lil jumali al-atiyati ma'a taghyir ma yalzam. Okey. Bentuk kata tugas yang ketiga, ghayyir. Ghayyir. Ghayyir ni maksudnya tukarkan, ubahkan. Al-jumalal atiyata, ayat berikut, kalau dia nak masukkan al-ibarat pun terserahlah. Ila at-tullabi, kepada ramai pelajar lelaki. Ma'at-taghir ma'yalzam, bersama tukar apa yang patut ditukar. Jadi biasa kalau ghayir ni, dia boleh masuk dengan mana-mana domir. Tukarkan, dia boleh nak masuk domir mukhatab, ataupun domir ghaib, ataupun daripada ana kepada nahnu. Ghayir ni umum. Yang seterusnya hawil, samalah dengan ghayir. Ghayir tukarkan, hawil pun tukarkan ataupun ubahkan. Al-ibarati ungkapan, ataupun al-jumal al-atiyata ilal musanna al-mu'annas. Sini dia suruh tukar kepada dua perempuan. Ma'at-taghir ma'yalzam, bersama tukar apa yang patut. Jadi anak-anak pelajar, pastikan anak-anak memahami arahan soalan tersebut ditujukan kepada siapa dari segi jantinanya, muzakkar atau mu'annas, dan ditujukan kepada siapa dari segi bilangan, mufrad ke, musanna ke, ataupun jamak. Okay? Okay. Di sini ustazah tunjukkan gambaran. Gambaran sekiranya khatib ataupun wajih. Khatib ataupun wajih. Biasanya khatib ataupun wajih ni kita tujukan kepada orang di hadapan kita, orang yang kita bercakap dengan dia, maksudnya domir mukhatab. Domir mukhatab. Okay, domir mukhatab. Sebab itulah dalam bab soalan macam ni, maka wajiblah pelajar mengingati. Wajib. Memang wajib. Tak ada sunat, tak ada harus. Memang wajib ingat tasrif 14 tu. Okay? Kena wajib ingat tasrif 14. Kalau di tingkatan 4 dan 5, para pelajar akan belajar banyak fi'il mazid. Banyak fi'il mazid. Iaitu fi'il yang ada huruf tambahan. Namun begitu, pelajar boleh kekalkan hafalan bahagian tasrif 14 ni dengan menggunakan fi'il mujarrad. Dengan menggunakan fi'il mujarrad, kerana tak ada masalah di situ. Kerana yang penting kita mesti tahu, bila dari seorang berubah kepada dua orang, apakah penambahan huruf? Daripada dua berubah kepada ramai, apakah penambahan huruf? Ketika bila? Ketika madi, ketika mudarek, ketika amar. Okey, saya dah tengok bagi tunjuk sepintas lalu yang bahagian ni wajib. Sekali lagi saya dah ulang, wajib pelajar ingat. Okey, untuk anta, antuma, antum. Anta, antuma, antum, kalau fi'il madinya fa'alta, fa'altuma, fa'altum. Fa'alta, fa'altuma, fa'altum. Lepas tu ketika mudhari'nya. Mudhari'nya taf'alu, taf'alani, taf'aluna. Okey, lepas tu kena ingat pula, bila daripada mudarek yang biasa, yang marfu', apa jadi bila dia majzum? Apa jadi apabila dia mansub? Yang ni kita belajar dalam topik tingkatan 4. Okey, la di situ. Contoh saya buat la. La tu jangan. Bila jangan, tuju kepada orang di hadapan kita, jangan, maka taf'alu tu akan jadi taf'al. Jadi anak-anak mesti ingat kata kunci situ. Yang dhammah bertukar menjadi sukun. Taf'alani bila masuk la jadi taf'ala. Mana pergi nun? Dihazafkan. Taf'aluna bila masuk la jadi taf'alu. Hazaf juga. Lepas tu apa jadi kalau dia mansub? Contoh masukkan lan. Tidak. Lan? Silap tu. Bukan lan taf'al tu. Betulkan. Lan taf'ala.
Lu bila masuk lan akan jadi lan taf'ala. Lan taf'ala pendek. Mansub. Bila dua taf'ala ni akan jadi taf'ala hazaf nun. Taf'aluna akan jadi taf'alu pun hazaf nun. Apa jadi untuk anta antuma antum bila fi'il amar? Ha, pun kena ingat if'al, if'ala, if'alu. Ha, pelajar wajib ingat yang ni. Dan pelajar juga mesti tahu ha, di sini domir. Ha, apa jadi domir ni bila dia dia bersambung, dia jadi mudhafun ilaih. Anta akan bertukar menjadi ka. Antuma kuma. Antum kum. Okey, tengok. Anta. Anta alif nun ta jadi huruf kaf. Antuma alif nun ta tu kaf. Tambah je ma jadi kuma. Antum alif nun ta jadi kaf. Tambah mim jadi kum. Itu maksud dia. Eh? Nak memudahkan ingatan. Okey. Kalau anti. Anti, awak perempuan. Anti, antuma, antuna. Apa jadi ketika madhi? Fa'alti, fa'altuma, fa'altunna. Ha. Apa jadi ketika mudhari'? Taf'alina, taf'alani, taf'alna. Ha. Biasa pelajar bila pergi kepada antuna, ha, mulalah. Ha, mulalah dia nak latah situ. Taf'alna. Apa jadi bila kita masukkan jangan? Taf'ala, taf'alina akan jadi la taf'ali. Taf'alani akan jadi taf'ala. Taf'alna kekal dalam keadaan taf'alna. Apa jadi bila masukkan lan? Lan taf'ali. Eh? Pun tiada huruf nun dihazafkan. Lepas tu lan taf'ala dan lan taf'alna kekal. Bagi antuna ni dia tak berubah, tak degih. Ha, kuat email dia. Okey, apa jadi apabila dia fi'il amar? If'ali, if'ala, if'alna. Dan apa penukaran dhamir dia? Anti, ki. Antuma, antu, huruf kaf, ma. Jadi kuma. Antuna, antu, kaf, tambah nun. Jadi kunna. Ha, gitu. Jadi kenapa Ustazah kata tidak salah ataupun kekalkan penghafalan ketika menengah rendah bahagian tasrif 14 guna fi'il 3 huruf? Kerana yang penting di sini kita tahu penukaran dan perubahan huruf-huruf tu ketika madhi kepada mudhari', apabila masuk huruf jazam, apabila masuk huruf nasab dan apa jadi ketika amar. Marilah fi'il banyak mana pun kita tahu perubahan dia. Contoh fa'al tu, fa'al ta. Ha, kita guna fa'al tiga huruf, zahab ta. Kalau kita guna fa'al naik tinggi sikit darjat bila belajar di tingkatan 4, kita guna fa'al apa tingkatan 4? Af'ala. Contohnya tak? Akrama. Bila anta, akram ta. Tak ada masalah. Jangan kata, oh tu tiga huruf ni, empat huruf tak ada masalah. Yang penting kita tahu penambahannya ada ta. Lepas tu kedua tuma dan seterusnya to dan seterusnya. Saya harap pelajar clear bahagian ni. Okay, seterusnya. Okay, contoh contoh soalan. Sebagaimana Ustazah bagi tahu, bila tingkatan 4-5 dia banyak menggunakan fi'il mazid. Fi'il mazid. Soalan, contoh soalan. Khatib. Khatib al-ibarat al-atiyata ila tulab ma'atawir ma'yalzam. Tujukan ungkapan berikut kepada tulab. Jadi pelajar kena tahulah. Tulab ni adalah jam'u li kalimah talibin. Tulab, ramai, jamak muzakkar salim, ma'atawir ma'yalzam. Biasanya tulab ni kalau kita dah tahu tulab ni adalah jamak muzakkar salim, tukarkan kepada gapo sini. Kalau dhamir tulab ni sama ada antum ataupun hum. Tulis dalam kurungan ni antum ataupun hum. Okey, contoh ayat hafiz ala sihhatika kullayawm
Dalam peperiksaan tak ada baris-baris ni. Kalau Hafiz tak ada dia zak tu huruf tanda sukun tak ada. Belajar mesti tahu. Fi'il madhi ko fi'il amr ni salah. Fi'il madhi boleh juga. Macam mana kita nak kata fi'il madhi selepas Hafiz tu tidak ada isim yang menunjukkan dia fa'il. Maka di sini adalah fi'il amr. Bila amr, jadual saya bagi tadi, kalau untuk anta, anta tak if'al. If'al. Jadi waktu untuk fi'il tiga huruf. Bila empat huruf, dia lain sikit lah. Lain sikit. Hafaza. Hafiz ni daripada fi'il hafaza. Hafaza yuhafizu hafiz. Jadi Hafiz ni adalah fi'il amar, tukarkan kepada ramai, tambah sahaja waw dan alif. Tambah sahaja waw dan alif. Hafizu ka ni jadikan ramai, jadilah kum. Hafizu ala sihatikum. Dapatlah dua markah. Okey. Seterusnya, ni contoh soalan lah. Okey. Kita tengok latihan. Ustazah boleh berinteraksi ni. Kalau ada pelajar yang nak jawab, boleh jawab di bahagian komen. Boleh jawab di bahagian komen ya. Contoh sini. Khatib al-ibarati. Boleh jawab di bahagian komen ya. Contoh sini. Khatib al-ibarati al-atiyata ila mufradah mu'annasah. Okay. Okay. Pelajar boleh testing terus apa yang Ustazah bagi tahu tadi. Ha, boleh tulis. Lepas tu tulis khatib al-ibarati al-atiyata ila mufradah mu'annasah. Okay. Kita highlightkan perkataan khatib. Lepas tu kita highlightkan mufradah mu'annasah. Okay, untuk pengetahuan semua pelajar ya, Ustazah gabungkan contoh-contoh yang tingkatan 4 dan 5 ni . Ustazah tak fokuskan kepada tajuk mana-mana. Bukan fokus seperti kita belajar setiap hari tu dalam Google Meet ni. Ustazah buat secara umum untuk pendedahan ataupun kita nak berbengkel bentuk format SPM, KSSM . Okay. Sebab ada yang tanya tajuk mana . Okay. Khatib al-ibarati al-atiyah ila mufradah mu'annasah. Highlightkan khatib, lepas tu highlightkan mufradah mu'annasah. Okay. Okay, soalannya sa'idu al-muhtajin wahtarimuhum. Sa'idu al-muhtajin wahtarimuhum. Okay, sa'idu tu daripada fi'il apa? Fa'ala. Kalau tengok fa'ala ni adalah tajuk di tingkatan 4. Fa'ala. Jadi fa'ala mudaraknya yufa'ilu. Amarnya ialah fa'il. Fa'il. Dari situ kita kembangkan untuk dua orang, untuk ramai dan sebagainya. Sama ada muzakkar ataupun mu'annas. Sekarang dia nak mufradah mu'annasah. Seorang perempuan. Seorang perempuan. Okay. Kalau seorang perempuan, supo kita usaha bagi jadual tadi. Kalau perempuan apa? If Ali. If Ali. Ada penambahan ya di belakang. Kalau nak try boleh tulis di bahagian komen. Sa'idu akan jadi
Bagus. Amira Solehah sudah bagi jawapan iaitu Sa'idi. Ahsanti Amira. Sa'idi al-muhtajin wahtarimuhum. Wahtarimuhum. Ha, mana perkataan yang perlu ditukar lagi? Jadikan kepada mufrad mu'annas. Ha, Khairul, bagus. Sa'idi. Wahtarimuhum. Ha, macam mana nak tukar? Juga kepada mufrad mu'annas. Sama sahaja. Dalam bentuk fi'il amar, tambah sahaja ya di belakang. Jadilah wah. Ada nak bagi jawapan? Wahtarimu ha tu salah ya. Ha tu hum tak perlu diubah. Bantu dan hormatilah mereka. Maka perbuatan tu kita kena ubah. Jadi wah. Wahtarimihin. Haa gitu. Sa'idi al-muhtajin. Betul Fawaz. Ahsanta. Wahtarimihin. Wahtarimihin. Okey, tengok soalan yang kedua. Kita refresh balik. Contoh jadual tadi. Istarih ya akhi alal kursi. Istarih ya akhi alal kursi. Macam mana nak jadikan istarih kepada mu'annas? Yang ni biasa pelajar akan ada sedikit kesilapan. Bila ni nak bagi istarih kepada anti. Kepada anti. Okey, siapa yang nak jawab boleh jawab di bahagian komen. Kita cuba. Ada? Okey. Bila sebut istarih fi'il amar untuk seorang. Untuk seorang lelaki, bila perempuan kita tambah sahaja ya di belakang. Biasanya, maka pelajar akan buat istarihi. Istarihi. Sebenarnya ada sedikit kesilapan. Bila fi'il amar untuk anta, memang dia jadi istarih. Sebab dia asal dia istaroha, yastarihu. Bila amar sepatutnya kita kata istarih. Ya tu ada. Tetapi dalam bab nahu, bila ya mati, ha tu pun kena mati. Dia tak boleh. Dua huruf duduk dekat, dua-dua mati. Jadi kita kena tanam satu. Tanam yang mana? Tanam yang lemah. Tanam yang lemah, jadi huruf yang lemahnya ada huruf ya. Jadilah istarih. Tetapi bila dia jadi fi'il amar untuk perempuan, untuk amar untuk perempuan, ya tu kita korek balik, hidup balik. Sebab apa? Sebab ha sudah berbaris. Jadilah istarihi. Ha tu hidup balik, maka ya sebelum ha tu kita letak balik situ. Jadi alif sinta roya haya. Gitu ya konsep dia. Mudah je bahasa Arab ni. Istarihi ya akhi. Akhi tu kena tukarlah kepada perempuan. Macam mana? Akhi jadi ukhti. Istarihi ya ukhti alal kursi. Gitu. Jelas dah? Apa Rara? Ustazah ni tak boleh nak kecek luar terus ni. Dah biasa kecek Kelate. Okey, tengok pula contoh. Contoh untuk soalan ghayir. Contoh untuk soalan ghayir dan hawil. Kalau ghayir dan hawil ni dia boleh guna pakai sama ada untuk anta antuma antum, anti antuma antuna dan juga huwa huma hum, hiya huma hunna. Okey. Tengok ghayir dan hawil maksudnya tukarkan, ubahkan. Maka di sini pelajar wajib. Tiga kali wajib. Ingat tasrif. Hok belajar dari menengah rendah.
Okey. Kalau fi'il madinya huwa huma hum fa'ala fa'ala fa'alu. Tak? Ada orang buat nasyid ni. Buat nasyid takkan tak ingat ke? Ustazah dulu ngajar juga mendengar-dengar Ustazah buat cindai. Lagu cindai. Sukalah sekejap budak tapi kalau kita tak ulang lama-lama tak ingat juga. Eh? Kalau tengok video dari Indon. Sedap juga dia buat lagu huwa huma hum. Ini macam-macam cara sebenarnya. Kita kena rajin berusaha. Tambah pula anak-anak pelajar adalah golongan istimewa. Calon SPM 2021 penuh dengan kegawatan. Penuh dengan ujian. Maka kita mesti lebih bersemangat. Lebih bersemangat untuk belajar. Jadikan rintangan itu adalah satu lontaran semangat. Kita berada di rumah, kita kena teruskan lagi berusaha. Macam-macam cara lagi kita boleh belajar. Tak boleh bersemuka, kita guna cara Google Meet, kita guna cara live macam hari ini ni. Ustazah pun belajar, mengajar dan belajar untuk memastikan anak-anak pelajar, anak-anak murid ustazah tetap cemerlang. InsyaAllah. Okey, huwa huma hum, fi'il madinya fa'ala fa'ala fa'alu. Madi. Jadi tengok situ. Macam mana? Kalau yang masih lagi tergaru-garu, tengok fa'ala. Seorang. Bila dua tambah alif. Bila ramai, waw dan alif. Set dalam minda. Simpan. Hari ni kita hafal. Selepas solat zuhur kita hafal. Selepas solat asar kita hafal. Selepas solat ni jadikan sebagai zikir. Supaya kita buat selepas solat kita baca Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilaha illallah, Allah Akbar. Lepas tu sambung dengan tasrif. InsyaAllah. Allah berkatkan hafalan kita. Okey. Kemudian kepada bila tukar kepada fi'il mudhari', yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna. Bila masuk lam, lam adatul jazmi, daripada yaf'alu akan jadi yaf'al mati. Daripada yaf'alani akan jadi yaf'ala. Daripada yaf'aluna akan jadi yaf'alu. Bila dia mansub, contohnya ustazah masukkan huruf lan, yaf'alu akan jadi yaf'ala. Kalau dua pun hazaf nun supaya masa lam. Dan begitu juga bila ramai pun hazaf nun supo dengan lam. Pelajar kena ingat. Yang seterusnya, kena tahu pula domer dia. Apabila dia jadi mudhaful ilaih. Huwa akan jadi hu, huma jadi huma, hum jadi hum. Tak ada masalah. Senang sangat. Macam mana pula kalau hiya, hiya huma huna, fa'alats, fa'alata, fa'alna. Mudhari' taf'alu. Taf'alani, yaf'alna. Pastikan kita tidak tertukar dengan antuna. Antuna taf'alna. Hunna yaf'alna. Okay. Lepas tu, kalau majazum. Taf'al, taf'ala, yaf'alna. Kekal. Tidak berubah. Untuk hunna. Lan yaf'ala, taf'ala, yaf'alna. Kekal, tidak berubah. Okey, domainnya ha, huma, hunna. Ha, huma, hunna. Okey. Seterusnya, kita tengok contoh soalan ghayir. Ghayir ni samalah dengan hawil. Soalannya, ghayir al-jumala al-atiyata ila al-musanna ma'a taghyir ma yalzam. Ghayyir al-jumala al-atiyata ila al-musanna ma'a taghyir ma yalzam. Tukarkan ayat berikut kepada musanna. Bersama tukar apa yang patut. Tukar apa yang patut tu maksudnya ada dua penukaran dalam satu ayat tu kita kena buat. Hum tajawwalu حول الحديقة في المساء. هم تجولوا حول الحديقة في المساء. Jadi situ yang kena tukar ada dua. Hum dan juga tajawwalu. Hum tukarkan kepada dua. Jadilah huma. Tajawwalu akan jadi tajawwala. Samalah dengan dalam jadual tu. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Jadi fa'alu kita tukar kepada fa'ala. Jadi tajawwalu jadi
tajawwala. Okey, jelas eh? Ha, ini contoh soalan. Okey, selesai bahagian alif. Selesai bahagian alif. Kita masuk soalan ba. Soalan ba. Ni baru bahagian A. Kita masih berada bahagian A. Kita dah bahagian A ada tiga soalan. Kita baru selesai soalan alif. Sekarang kita masuk soalan kedua iaitu as-su'alul ba. Berarti boleh dah. Bina'u al-jumlah an-nahwiyah. Membina ayat nahwu. Membina ayat nahwu. Contoh. Contoh kalau bina ayat nahwu ni semua pelajaran nahwu, tajuk-tajuk nahwu yang tingkat 4 dan 5 kita belajar tu hendaklah kita hadam. Contohnya kalau tingkat 4 tu kita belajar apa? Kita belajar al-idhafah, kita belajar fa'il, kita belajar maf'ulun bih, kita belajar naib fa'il, kita belajar fi'il majhul, kita belajar na'at mubtada' khabar an-nawasikh, ikana, inna, harfu jar dan sebagainya banyak. Jadi kita tengok sini contoh Untuk soalan ba pun ada 5 soalan. Okey, so, contoh di sini jumlatun fiha fa'il muannas ataupun fa'il muzakkar. Okey, bila sebut jumlah, saya nak tekankan di sini. Bila sebut jumlah, maka wajiblah kita bina ayat itu sempurna. Apa maksud sempurna? Sempurna tidak bermakna kena tulis ayat panjang. Tidak bermakna kena tulis ayat panjang. Maksud jumlah di sini kalau cukup dengan dua patah perkataan, contohnya mubtada dan juga khobar, maka sudah memadai. Mubtada dan khobar mufrad sudah memadai dua perkataan menjadikan ia satu jumlah, jumlah yang sempurna. Sekiranya jumlah itu berhajat kepada fa'il, maka kena ada sekurang-kurangnya 3 perkataan. Contoh, kalau kita gunakan fi'il yang berhajat kepada maf'ulun bih, maka ayat kita mesti ada 3 perkataan. Asas, fi'il, selepas fi'il tu isim pertama, dia adalah fa'il. Dan yang ketiga, perkataan ketiga adalah maf'ulun bih, isim yang kedua. Jadilah cukup 3 perkataan itu telah menyempurnakan ayat kita. Bila jumlah tu tidak sempurna, maka akan berlakulah pemotongan markah. Setiap satu tu 2 markah, bila silap maka akan kuranglah daripada 2 markah. Yang tu terserahlah kepada sistem pemeriksaan. Ustazah tak boleh nak buat penetapan potong banyak mana sebab ni adalah format baru. Okey. Jumlah fiha fa'il mu'annas. Contohnya fa'ilnya mu'annas. Bila sebut fa'il mu'annas, maka letakkanlah ayat kita tu bermula dengan fi'il. Bermula dengan fi'il. Okay. Kalau ada yang nak try, boleh try di bahagian komen. Senarai kat, bawa dalam bentuk 3 patah perkataan sahaja pun boleh. Okay. Cuba. Jumlatun fiha fa'il mu'annas. Maka bila sebut fa'il mu'annas, maka letakkanlah fi'il di hadapan tu untuk seorang perempuan. Fi'il tu pula fi'il muta'addi, berhajat kepada maf'ulum bi. Kalau nak buat dalam menggunakan fi'il, fa'il, maf'ulum bi. Tetapi kalau tak nak guna maf'ulum bi, mungkin lebih kena lebih daripada 3. Jadi keempat. Tu asas Ustazah Wayak. Fa'il tidak berhajat kepada maf'ulun bih. Lepas tu fa'il, sempurnakan ayat tersebut. Okey, adakah yang nak jawab? Boleh cuba. Tak usah takut. Tak ada denda-denda sini. Okey. Kemudian Ustazah go dulu deh. Nanti kita tengok kok ada yang nak jawab dalam komen. Okey, jumlah fiha fa'il muzakkar. Fa'ilnya muzakkar macam mana pula? Yang kedua, jumlatun fiha maf'ulun bih. Jumlatun fiha maf'ulun bih. Bila sebut jumlah ayat, padanya ada maf'ulun bih, sahih di sini. Perkataan asasnya mesti ada 3. Mesti ada 3 perkataan. Fi'il, fa'il, maf'ulun bih. Yang ketiga, jumlatun fiha naibul fa'il.
jumlatan fiha naibul fa'il. Kalau dalam bentuk naibul fa'il, maknanya tiada fa'il. Tapi struktur ayatnya serupa lah kita bina ayat jumlah fa'liyah. Start dengan fa'il, diikuti oleh naib fa'il. Okay, yang keempat, jumlatun fiha ismun kana. Ayat padanya ada ismun kana. Ni tajuk tiga tempat. Bila kata fiha ismun kana, mulakan ayat dengan kana. Diikuti oleh isim yang asalnya mubtada, kemudian diikuti oleh isim yang asalnya khabar. Mudah. Yang keseterusnya, jumlatun fiha mubtada. Ayat padanya ada mubtada. Bila ayat padanya ada mubtada, maka salahlah sekiranya kita start dengan fi'il. Nah, mesti kena start dengan isim. Okay? Ada yang nak jawab? Ada yang nak jawab soalan pertama? Ada yang nak jawab soalan kedua? Okey. Amirah. Amirah jawab. Ta'kulu at-talibatu as-samaka. Ta'kulu at-talibatu as-samaka. Ahsanti Amirah. Okey. Untuk soalan pertama, jumlatun fiha fa'il mu'annas. Jadi ta'kulu at-talibatu as-samaka. Okey, ta'kulu kita start dengan fa'il. Fa'il tu berhajat kepada maf'ul bih, fa'ilnya mu'annas at-talibatu. Tak perlu kita nak reka-reka perkataan pelik-pelik. Tak penting ayat kita sempurna dan markah kita pun sempurna. Setiap satu dapat dua markah. As-samaka jadi maf'ul bih. Tak boleh kita kata ta'kulu at-talibatu fi fil mat'am. Tak sempurna tu. Kena bagi tahu. Makan apa? Pelajar tu makan apa? Di kantin. Di kantin tu hanyalah make up. Hak pentingnya ialah as-samaka. Baik, ahsanti Amirah. Okey. Kita tengok contoh jawapan. Ada dah jawab penanya saja je nak uji. Okey. Tu. Zahabat at-talibatu ila al-madrasati. Hak ni fi'il yang tidak berhajat kepada maf'ul bih. Tengok perkataan dia. Satu, dua, tiga, empat. Ada empat perkataan. Jumlatun fiha maf'ulun bih. Bila ada maf'ulun bih, maka fi'il di hadapan berhajat kepada maf'ulun bih. Akala Muhammadun al-aruzza. Jumlatun fiha naibul fa'il. Ukila al-aruzzu. Dimakan nasi itu. Ukila. Tidak, kita tidak tahu siapa yang makan nasi. Orang ataupun kucing ke. Tak tahu. Al-arzu ni adalah naib fa'il. Jumlatan fiha ismun kana. Kana Muhammadun taliban. Mudah ya. Asal dia Muhammadun talibun. Masukkan kana Muhammadun taliban. Ba' tu letak alif. Kalau ba' tu tak letak alif, maka akan berlakulah pengurangan markah. Okay. Jumlatan fiha mubtada. Muhammadun talibun. Gitu je. Senang ke? Senang saja. Okey, ni untuk soalan ba, neh. Contoh soalan dan juga jawapan. Okey, ni tengok contoh seterusnya. Contoh seterusnya. Pakat-pakat try, neh. Jangan takut. Jumlatun fiha at-tarkibul idhafi. Jumlatun fiha at-tarkibu al-idhafi. Ayat dalamnya ada tarkib idhafi. Allah, kalau belajar, kalau buat tarkib idhafi, tarkib nakti setiap unit ada. Tak? Orang panggil, orang luar kata lunyai. Lunyai dah belajar at-tarkibu al-idhafi. Orang Kelantan kata apa? Kelantan kata apa? Tak tahu? Tak? Jadi besok doa dah. Jumlatun fiha at-tarkibun na'ti. Alah. Mudah doa. Supaya sipir satu dah ni. Jumlatun fiha fi'lun mudari' ala waznin yafta'iluna. Jumlatun fiha fi'lun mudari' ala waznin yafta'iluna. Ayat padanya ada fi'l mudari' atas wazan yafta'iluna. Yafta'iluna tu. Hak kita belajar lah tu. Fi'l tu. Bila kita belajar tu? Yafta'iluna tu? Dikat telimo.
eh, ketika tingkatan 5 iaitu ifta'ala. Okey, jumlatun fi'liyatun fiha maf'ulun bih mudhafan. Ha. Jumlatun fi'liyah. Okey. Ayat bermula dengan fi'il. Fiha maf'ulun bih. Padanya ada maf'ulun bih. Bila ada maf'ulun bih, mesti guna fi'il berhajat kepada maf'ulun bih. Cuma maf'ulun bih tu mesti dalam keadaan mudhaf. Bila dalam keadaan mudhaf, kena bawa mudhafun ilaih. Beza sikit. Situ tak boleh bawa 3 patah perkataan, kena bawa 4 patah perkataan. Yang keempat tu adalah mudhafun ilaih. Okay. Jumlatun fiha al-adadul uqud. Al-adadul uqud. Ayat padanya ada bilangan uqud. Uqud ni mana? 20, 30, 40, 50, 50, 50. 21 bukan, 22 bukan, 23 bukan. Nak 20, 30, 40, 50. Itu tajuk tingkatan 5. Ha, ada yang nak cuba? Jumlatun fiha at-tarkibul idhafi. Allah senar doa lah ni. Jumlatun fiha at-tarkibu al-idhafi. Buatlah ayat lagu mana. Sama ada start dengan fi'il ataupun start dengan isim. Yang kedua, jumlatun fiha at-tarkibu na'ti. At-tarkibul idhafi ni isim dengan isim. At-tarkibul na'ti isim dengan isim juga. At-tarkibul idhafi, isim pertama tak ada alif lam. Isim kedua biasanya ada alif lam. Manakala at-tarkibul na'ti, isim, kalau isim pertama ada alif lam, maka isim kedua pun ada alif lam. Kalau isim pertama tak ada alif lam, maka isim kedua pun tak ada alif lam. Haa, gitu. Dah. Okey, kita tengok jawapan. Ha. Jumlatun fiha at-tarkibul idhafi Muhammadun mudiru al-madrasati. Muhammadun mudiru al-madrasati. Jadi mudiru al-madrasati itu adalah tarkib idhafi. Isim pertama tiada alif lam, isim kedua ada alif lam. Jumlatun fiha at-tarkibun na'ti. At-talibu al-muhazzabu mahbubun. Ha. Jadi at-talibu ada alif lam, al-muhazzabu pun ada alif lam, mahbubun tu adalah khabar. Jumlatun fiha fi'lun mudhari' ala waznin yafta'iluna. Jumlatun fi'liyah fiha maf'ulun bi'ih. Jumlatun fiha fi'lun mudhari' ala waznin yafta'iluna. Jadi buat saja ya. At-tullabu yastami'una ad-dars fil fasli. At-tullabu yastami'una ad-darsa fil fasli. Jumlatun fi'liyatun fiha maf'ulun bih mudhafan. Ra'aitu mudira al-madrasati fil madinati. Fil madinati ni adalah makeup. Hak pentingnya ra'aitu, ra'a, satu, tu, dua, mudir, tiga, al-madrasah. Ra'aitu mudira al-madrasati. Saya cakap tadi pak perkataan kan? Pak ni. So, dua, tiga, pak. Kejap kelihatan. Okay, jumlatun fiha al-adadul uqud. Ja'a 20 taliban ila al-musalla. Ila al-musalla ni ada makeup. Ni hak wajib. Ja'a 20 taliban. Okey. Seterusnya. Ni contoh latihan. Contoh latihan. Ni ustazah ambil modul-modul hak daripada pakar-pakar lah. Untuk kita kongsi. Kawin ma ya'ti. Kawin ma ya'ti. Bina apa yang berikut. Jumlatun fiha fi'lun mudhari' marfu'un bisubutin nun. Jumlatun fi'lun mudhari' marfu'un bisubutin nun. Ni topik tingkatan 4. Jumlatun fiha fi'lun mudhari' marfu'un bisubutin nun. Adakah orang nak jawab? Nak try jawab? Ayat padanya fi'il mudhari',
Fi'il mudarak tu marfu' bi subutin nun. Okey, dengar molek deh. Bila dia kata fi'il mudarak marfu' bi subutin nun, maka fi'il mudarak tersebut lebih dari seorang. Lebih dari seorang. Bila fi'il tu marfu' bi subutin nun, ia melibatkan fi'il musanna dan juga jamak, cuma so ya. Melibatkan seorang, okay? Iaitu anti. Anti. Okey. Bila marfu' bi subutin nun ni biasanya untuk ramalah, maka kecuali anti, maka kena letak isim dulu di hadapan. Kena letak isim dulu di hadapan. Contoh sini jumlatun fi'alun mudhari' marfu' bi subutin nun. Contohnya at-tullabu, para pelajar lelaki, yadhhabuna ilal madrasati. Jadi yadhhabuna tu adalah fi'alun mudhari' marfu' bi subutin nun. Huruf nun itu wujud. Baik, sanian. Jumlatun fiha al-mudaf li musanna al-muzakkar. Jumlatun fiha al-mudaf li musanna al-muzakkar. Jumlah ayat-ayat padanya ada mudaf. Mudaf, bila sebut mudaf mesti datang dua perkataan. Satu sebagai mudaf, satu lagi sebagai mudafun ilaih. Tetapi mudaf di sini adalah musanna muzakkar. Pun kita dah belajar. Bawa isim musanna. Contohnya at-talibani. At-talibani. Okey, cuba tulis di kertas masing-masing. At-talibani. Tetapi bila dia jadi mudaf, syarat mudaf alif lam tiada. Jadilah talibani. Dan syarat bila isim dua ataupun ramai lelaki, bila jadi mudaf, kena buang nun. Jadilah taliba. Lepas tu masukkan isim lain sebagai mudhafun ilaih. Contohnya al-majrasati. Jadilah taliba al-majrasati. Sempurnakan ayat tu. Nak mudah, letak fi'il depan. Yazhabu taliba al-majrasati ilal musalla. Jadilah ayat jumlah fi'liyah. Kalau nak buat jumlah ismiyah, letak taliba al-majrasati depan. Taliba al-majrasati yazhabani ila al-musalla. Hakadha. Sahlah jiddan. Okey, kita nak masuk bahagian soalan jim. Masih lagi bahagian pertama ni. Bahagian pertama soalan jim. Ustazah ulang lagi, bahagian pertama kismu alif ataupun bahagian A ada tiga soalan. Ini adalah soalan ketiga. Soalan ketiga pun ada lima soalan kecil. Iaitu mewakili, setiap soalan mewakili dua markah, jadilah 10 markah. Okey, kita tengok contoh soalan. Contoh soalan. Hati misalan. Hati misalan likulli waznin minal awzani al-atiyati. Thumma da'ahu fi jumlatin mufidatin min indik. Hati misalan li kulli waznin min al-awzan al-atiya thumma da'ahu fi jumlatin mufida. Bahagian ni adalah bahagian sorof. Kalau bahagian sorof, kalau tiga tempat tu kita belajar fa'il, af'ala, fa'ala, fa'ala, istaf'ala. Kemudian kita belajar isim fa'il daripada fa'il tersebut. Kemudian kita belajar isim maf'ul. Isim maf'ul bagi fa'il sulasi. Lepas tu kita belajar masdar fa'il sulasi mujarrad. Lepas tu kita belajar isim alat. Lepas tu naik di kata lima kita belajar fa'il ifta'ala, tafa'ala, tafa'ala. Lepas tu isim fa'ilnya, isim maf'ulnya. Banyak lagi para pelajar boleh rujuk dalam buku teks ataupun bertanyakan guru masing-masing. Okay. Okey, contoh sini. Hati misalan likulli waznin min al-awzanil atiyah. Datangkan satu contoh bagi setiap wazan berikut.
Maksudnya setiap perkataan yang diberi tu sila bawa contoh wazan. Maksudnya contoh fi'il ke contoh ikutlah. Kalau dia datang dalam bentuk fi'il, bawa contoh fi'il. Kalau dibawa dalam isim fa'il, bawa contoh isim fa'il. Kalau dibawa contoh dalam bentuk masdar, bawa contoh masdar. Kalau dibawa contoh dalam bentuk isim alat, bawa contoh, contoh isim alat. Satu. Satu. Summa da'hu fi jumlatin mufidah. Kemudian letakkannya dalam ayat yang sempurna. Ha, maksudnya ada dua arahan situ. Kalaulah satu soalan tu dua markah, bermakna untuk contoh satu markah. Untuk buat ayat tu satu markah. Okey. Yang pertama af'ala. Af'ala. Kalau af'ala ni kalau dalam peperiksaan dia tak letak baris. Kalau lam ni dia tak letak baris, jadi banyaklah. Banyak passing lah pelajar boleh bawa. Af'ala ke, af'alu ke, af'ulu ke. Ha, maka tidak salah lah pada calon. Ha, itu terserahlah kita serah kepada bahagian peperiksaan lah tu. Yufa'ilu. Yufa'ilu. Ha, kena tengoklah sini ni. Kalau bahagian ni kena tengok. Dia tuju kepada perempuan ke lelaki. Berapa orang. Okay? Dalam bentuk fi'il ke dan sebagainya. Kena perhati betul-betul. Fa'ala. Fa'ala. Istaf'alat. Mufa'ilun. Mufa'ilun ni adalah isim fa'il. Isim fa'il. Okay. Contoh tadi. Contoh tadi. Yang pertama. Af'ala. Af'ala. Kita ambil contoh. Contoh af'ala adalah asyrafa. Cara menjawab dalam peperiksaan, biasakan kita buat dengan cantik dan lengkap. Jadi cara dia buat kotak macam ni. Kotak untuk nombor, kotak untuk contoh, kotak untuk ayat. Kalau af'ala contohnya asyrafa. Memudahkan pemeriksa nak tanda kertas ni. Asyrafa. Lepas tu kita bina ayat. Asyrafa al-mudiru ala talabati. Asyrafa al-mudiru ala talabati. Yang kedua, yuhafizu. Iaitu yufa'ilu. Jadi yuhafizu, contoh satu markah. Yuhafizu at-tullabu ala an-nazafati. Menjaga para pelajar atas kebersihan. Pun di situ ayat satu markah. Syajja'a. Untuk contoh fa'ala. Jadi syajja'a. Ayatnya syajja'al abu ibnahu. Istaf'alat. Istaf'alat. Istakhdamat. Istakhdamat. Istakhdamat at-talibatu. At-talibatu istakhdamat al-qalama lil-kitabati. Nak buat istakhdamat at-talibatu al-qalama lil-kitabati pun tak apa. Asalkan istakhdamat tu menjurus kepada perempuan. Sini pelajar biasa salah. Biasa dia bawa contoh lelaki, tiba-tiba mari fi'il menunjukkan perempuan. Istaf'alat, dia pergi buat istakhdama. Salah situ. Lepas tu buat ayat pun salah kali kedua. Tak tahulah ada markah ataupun tidak. Kalau kira, tak ada lah markah. Jadi kena berhati-hati. Mufa'ilun. Mufa'ilun. Contohnya muhafizun, penjaga. Huwa muhafizu al-waqti. Dia orang yang menjaga masa. Senang tak? Senang belakang ustazah pelajar kata tak? Okay. Itu arahan dia lah. Hati misalan li kulli wazni minal awzani al-atiyah summa da'hu fi jumlatin mufidah min indik. Taib, nazhab ila syashatil ukhra. Contoh kedua, bahagian sarf, soalan tiga, bahagian A. Hati misalan li kulli wazni minal awzani al-atiyah summa da'hu fi jumlatin mufidatin mina indik. Arahannya sama. Datangkan contoh bagi setiap wazan berikut dan letakkan dalam ayat yang berfaedah. Okay. Tafa'ala ifta'ila. Tatafa'alu mustafa'alun fa'alatun. Ini
contoh wazan untuk fi'il belajar di tingkatan tingkatan 5. Tingkatan 4 dan 5. Capu ni sini. Okey. Tengok contoh. Ha. Tafa'ala ta'arafa. Tafa'ala ta'arafa. Saling berkenalan. Ta'arafa at-tullabu fil fasli. Saling berkenalan para pelajar dalam kelas. Iltahaqa. Ifta'ala. Iltahaqa at-talibani. At-talibani iltahaqa. Okey. Sini kena buat kena letak at-talibani dulu. Sebab fi'il tu menunjukkan dua orang. Fi'il tu menunjukkan dua orang, maka salah sekiranya pelajar meletak fi'il di hadapan. Fi'il hok boleh duduk depan hanyalah untuk seorang, sama ada lelaki atau perempuan. Bila lebih daripada seorang, kena dahulukan letak isim. Isim tu jadi mubtada. Jadilah at-talibani iltahaqa bidirasati fil jami'ah. Seterusnya tatafa'alu tatasallamu. Tatasallamu at-talibatu al-musa'adata. Mustaf'alun. Jadilah mustaqbalun. Du'a'ul ummi mustaqbalun. Diterima. Fa'alatun. Fa'alatun tu adalah isim alat. Isim alat. Jadi contohnya thallajatun. Jadi buatlah ayat. Al-thallajat kabiratun. Al-thallajatun kabiratun. Buat ayat tak perlu buat ayat yang susah. Yang penting markah kita tidak hilang. Seterusnya, ni contoh latihan. Contoh latihan berdasarkan modul-modul. Hati misalan li kulli waznin min al-awzan al-atiya summa da'hu fi jumlatin mufidatin min 'indik. Datangkan contoh bagi wazan-wazan berikut, kemudian letakkannya dalam ayat yang berfaedah. Okey, ustazah bawa dua sahaja contoh, sebenarnya setiap satu ni ada 5 lah soalan. Okey, yaf'aluna. Yaf'aluna. Siapa nak jawab boleh tulis dalam komen. Yaf'aluna. Yaf'aluna. Yang kedua fu'ulun. Fu'ulun. Fu'ul ni masdar. Dalam tingkatan 4. Masdar tingkatan 4. Okay. Jadi yaf'aluna boleh buat apa? Yasma'una, yashrabuna. Jadi kalau yasma'una, tulis yasma'una, lepas tu di kotak ke, yang pertama tulis kotak untuk nombor, yang kedua yasma'una, kotak ketiga ayat at-tullabu, kena letak isim di hadapan sebab dia fa'il untuk ramai. At-tullabu yasma'una ad-darsa. Fu'ulun. Fu'ulun apa? Contoh. Dukhulun. Dukhulun. Khurujun. Ha. Contoh. Kita ambil dukhulun. Dukhulul fasli wajibun. Dukhulul fasli wajibun. Masuk kelas wajib. Sama ada secara PDP bahasa muka ataupun PDPR. Ha. Contoh. Ugi kalau kita tak masuk kelas, kita akan tertinggal pelajaran. Okey. Ha, ni. Kita dah masuk bahagian, kita ada 20 minit lagi ni, sempat ke Zaza nak selesai. Bahagian ba. Bahagian ba ataupun bahagian B. Untuk bahagian B ni dia banyak soalan. Dia banyak soalan. Ada 7 soalan. Markahnya 35. 7 soalan markahnya 35. Sini Fikfiras. Bagus. Dia buat yal'abuna. Okey, bagus. Yal'abuna at-tullabu yal'abuna al-kurata. Okey. Teruskan, teruskan mencuba di komen. InsyaAllah. Ustazah akan tengok. Okey, seterusnya bahagian ba, kita sambil itu kita masuk ke bahagian ba.
Bahagian B ada 7 soalan, nampak banyak tetapi sebenarnya dia fokus kepada satu petikan. Untuk satu petikan tu ada 7 soalan. Tu maksudnya. Okey. Untuk soalan pertama, as-su'alul awal, ada 6 soalan. Ada 6 soalan. Ada 6 soalan, 1 soalan 2 markah. Jadi untuk soalan alif ada 12 markah. Untuk soalan ba ada 3 soalan, setiap satu 1 markah. Jadi 3 markah. Soalan jim juga ada 3 soalan, setiap satu 1 markah, jadi 3 markah. Soalan dal ada 3 soalan, setiap satu 1 markah, ada 3 markah. Soalan ha ada 2 soalan, setiap satu 2 markah, jadi 4 soalan. Soalan waw ada 4 soalan, setiap satu 1 markah, jadi 4 soalan. Kemudian soalan zai ada 3 soalan, setiap satu 2 markah, jadilah 6 markah. Campur-campur semua ni dapatlah 35. Banyak tak? Nampak banyak, tapi kita akan check satu persatu. Jangan jadi gini ni, belalok mata ni. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, untuk soalan alif, soalan alif yang 12 markah tu, Ustazah katakan dia bahagian al-fahmu wal-isti'ab. Al-fahmu wal-isti'ab, iaitu memahami petikan. Ada 6 soalan, 12 markah. Okey. Pastikan anak-anak pelajar fahami soalan dan kehendak soalan. Contoh, kehendak dia tanya apa? Maza. Apa? Limaza. Kenapa? Kaifa. Bagaimana? Uzkur. Sebutkan. Mulakan jawapan dengan pengulangan soalan dengan membuang kata tanya atau istifham. Mulakan jawapan dengan pengulangan soalan dengan membuang kata tanya atau istifham. Jadi jangan masuklah. Bila nak jawab jangan ambil lagi mazali, mazal, kaifa, uzkur ni. Tak ambil dah. Okay. Contoh sini. Saya dah ambil contoh. Saya ambil skrat sekecil je. Iqra' al-qita'ata al-atiyata summa ajib an jami'il as'ilati allati taliha. Baca petikan berikut kemudian jawab kesemua soalan berikutnya. Biasanya untuk satu petikan tu adalah lebih kurang 3 ataupun 4 perenggan. Ni Ustazah ambil satu perenggan sahaja. Okey, kalau Ustazah ambil semua jadi panjang pula ceritanya. Okey, ni petikannya. Al-Islamu yad'u ila al-quwati والتربيه الرياضيه طريق الى القوه فالقران يطلب من المؤمن ان يكون سموته صفا على الانسان. Okey, ha ni Ustazah tanda-tanda warna-warna ni nanti kita tengok satu persatu. Okey, kita pergi Ha, ni arahan soalan. Selepas satu petikan tu maka akan datanglah 6 soalan berikut berdasarkan petikan. Okey, contoh. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Ajib an al-as'ilah al-atiyah. Ma huwa at-tariqu ila al-quwwati? Ma huwa at-tariqu ila al-quwwati? Apakah jalan kepada kekuatan? Jadi ma tu adalah adawatul istifham. Ma tu adalah adawatul istifham. Okey, kita back sekejap nak tengok di mana jawapan tu. Ma huwa at-tariqu ila al-quwwati. Al-Islamu yad'u ila al-quwwati wat-tarbiyatu ar-riyadiyyatu tariqun ila al-quwwati. Okey, wat-tarbiyatu ar-riyadiyyatu tariqun ila al-quwwati. Okey. Ma huwa at-tariqu ila al-quwwati? Okey, jawapan dia jim ni adalah jawapan. At-tarbiyatu ar-riyadiyyatu tariqun ila al-quwwati. Satu. Ataupun at-tariqu ila al-quwwati at-tarbiyah ar-riyadiyah. Kalau jawab macam ni maksudnya lengkaplah menjawab dan insya-Allah markahnya penuh 2 markah.
Sama ada kita start at-tarbiyatu, ar-riyadiyatu, jawapan duduk depan ataupun jawapan duduk belakang. Ni contoh jawapan pertama. Kalau jawapan begini, at-tarbiyatu, ar-riyadiyatu. Terus pergi, bagi jawapan tidak ada mukaddimah. Sepuluh orang tanya kita, awak nama ke apa? Khatijah. Tak boleh, kena jawab awak nama apa? Nama saya Khatijah. Gitu. Jadi kalau jawab lagu ni, maksudnya tidak lengkap, tidak memenuhi kehendak pemarkahan, maka akan berlakulah naqsud darajah. Pengurangan markah. Ustazah tak boleh nak cerita pengurangan markah ni berapa. Mungkin setengah dan sebagainya lah. Okay. Kita tak nak. Kita tak saya fikir, berapa potong sini tak saya. Kita tak nak berlaku naqsud darajah. Kita nak markah kamilah. Okay. Soalan kedua, limadha yatlubul islamu ummatahu an yakunu aqwiya? Kenapa Islam menuntut umatnya menjadi kuat? Okey, kita terus tengok jawapan. Yatlubu al-islamu ummatahu an yakunu aqwiyan lidifa'i an dinihim wa anfusihim. Islam, jadi yatlubu al-islamu ummatahu an yakunu aqwiya. Ini dia panggil muqaddimatul ijabah lah. Kita ada pemula. Kenapa? Lidifa'i an dinihim wa anfusihim, untuk menjaga agama mereka dan diri mereka. Kita tengok jawapan kedua. Jawapan kedua, tatlubu al-islamu ummatahu an yakunu aqwiyan lidifa'i an dinihim wa anfusihim. Bendanya dah ada dah dalam petikir, tapi gaduh. Gaduh nak cepat sudah kerana ya tlubu gitulis tatlubu. Ya tukar jadi ta, nak letak titik ya gi wak ya bawah, salah gi letak atas mabu. Panggil tak? Apa jadi? Allah salah sikit je. Tapi kesalahan ini adalah kesalahan nahu, akhtak nahwiyah. Salah nahu dibimbangi akan berlaku naqsud darajah. Jadi berhati-hati ketika menulis dan meletakkan kedudukan fi'il ke isim ke dari segi muzakkar mu'annas dan bilangannya. Okey, ada watul istifham. Ustazah dah sebut tadi, ma kaifa man mata. Tak apa lagi ni. Lengkap main. Ma apa, kaifa bagaimana, man siapa, mata bila. Tapi kalau mari lima, lima. Jangan kata lim, jangan kata lam, jangan kata lum. Ni lima. Lima ni adalah singkatan bagi limaza. Hak ni bukan bim, bum, bam. Hak ni ada bima. Bima ni maksudnya dengan apa? Bimaza. Ma'aman, bersama siapa? Aina dan sebagainya. Aina di mana? Okay. Pergi soalan ba. Soalan ba iaitu muradif al-kalimat. Muradif al-kalimat seerti. Perkataan seerti pun diambil dari teks. Diambil dari teks tadi. Jadi kita tak boleh mana-mana nak letak. Kata ini, tahu dah seerti dia gini. Mudah. Tak boleh. Walaupun kita tahu, tapi kita mestilah merujuk kepada petikan yang diberi. Okey, ada tiga soalan seerti. Dan markahnya tiga markah. Setiap satu, satu markah. Mestilah menjawab soalan seerti berdasarkan petikan dan dijawab dalam bahasa Arab. Jangan jawab dalam bahasa Melayu. Jangan terjemahkan ke bahasa Melayu. Tak ada lah. Tak ada dia minta gitu. Okey, contoh soalan. Hati muradifan lil kalimati al-atiyah. Datangkan seerti bagi perkataan berikut. Okey, tariqun. Ada dalam petikan lah. Tariqun daruriyatun ad-daimu. Ustazah dah Ustazah dah warnakan perkataan tadi. Okay, tariqun, apa seerti dia? Sabilun. Daruriyatun, muhimun. Ad-daim, al-mustamir. Okay. Kalau nak buat dalam bentuk syarah dan sebagainya, ini Ustazah tak berani lagi nak kata boleh ataupun tak boleh kerana ni adalah format baru. Cuma Ustazah royak hak betul-betul. Tariqun, seertinya sabilun.
daruriyatun penting, seertinya muhimun. Ada ilmu berterusan, seertinya al-mustamir. Ha, kalau nak kata ada ilmu berterusan. Kalau la yaqifu, betul juga, tetapi kita tidak pasti bagaimana pemarkahan kalau jawapan yang itu. Leh. Okay. Seterusnya. Soalan jim. Tadi ba seerti soalan jim lawan. Mudad. Menjawab soalan berlawan berdasarkan petikan dan dijawab dalam bahasa Arab juga. Jangan terjemah ke bahasa Melayu. Contoh soalan hati mudadan. Mudad. Tadi muradif. Ni mudadan. Lil kalimatil atiyah. Okay. Al-quwah. An-nisa'u. Tayyibun. Al-quwah kekuatan. Apa? Al-da'fu. Lemah, da'if. Al-da'fu, al-da'ifu, ya da'af. Mungkinlah diterima. Kalau SPM sebelum ni tak apa. Al-da'fu, ya da'afu, du'fah, tak apa. An-nisa'u. An-nisa'u ni adalah wanita-wanita. Jadi lawannya ar-rijalu, ar-rajulu. Sebenarnya kadang-kadang, mungkin kadang-kadang perkataan tu memang dah ada dalam petikan. Ustazah baca petikan tu. Warrijalu wannisa'u. Arrijal tu dah ada dalam petikan. Kadang-kadang dia dah bagi dah perkataan tu. Jadi pelajar, sebab itulah Ustazah kata kalau seerti berlawan, pelajar jangan tidak melihat dahulu kepada petikan. Wajib tengok dulu petikan tu. Jangan pandai-pandai bubuh sendiri gitu. Tak boleh dah. Okay. Okay, pergi pula as-su'alul dal. Bahagian dal istikhraj al-kalimas. Istikhraj al-kalimas pun ada tiga soalan. Setiap satu, satu markah. Jadi, bila tiga, tiga markah. Mengeluarkan perkataan yang dikehendaki berdasarkan petikan. Dalam petikan tu dia sebab tubik. Tapi, gapo hak dia nak tu. Contoh soalan. Istakhraj ma ya'ti minal nas. Keluarkan apa yang berikut daripada petikan. Istakhraj ma ya'ti minan nas. Contoh dia kata al-masdaru ala wazni if'alun. Jangan rekos diri. Al-masdaru ala wazni if'alun. If'alun, fikir tu kat fikir-fikir. Jangan fikir-fikir. Kena belek-belek. Belek mana? Belek petikan yang diberi. Al-waznu ala al-masdaru ala wazni if'alun. Jadi if'alun. Contoh di sini, if'alun. If'alun. If'alun ialah islamun. Al-islamu. Islamun. Ismu majrur. Jangan kata, tak ada perkataan ni. Ada dalam petikan, tak ada. Ada. Mesti ada. Sebab dia berdasarkan petikan. Arahan dia pun berdasarkan petikan. Okay. Lepas tu, ismu majrur. Bila sebut ismu majrur, ada dua keadaan. Pertama, dia selepas harfu jar ataupun dia jadi mudhafun ilai. Pertama, dia selepas harfu jar ataupun dia jadi mudhafun ilai ataupun dia tabik. Tabik kepada ismu majrur. Contoh di sini, al-islamu yad'u ilal quwati. Al-islamu yad'u ilal quwati. Jadi ambil perkataan al-quwati ataupun kalau tak yakin tulis ila al-quwati. At-tarkibun na'ti. At-tarkibun na'ti. Mana at-tarkibun na'ti? At-tarbiyatu ar-riyadiyatu. At-tarbiyatu ar-riyadiyatu. Semuanya ada dalam petikan. Okey. Ada 5 minit lagi ni. Sempat aku selesai bahagian bar. Okey, soalan ha i'rabul kalimat. Meng-i'rab iaitu menganalisis perkataan dalam petikan juga. Jangan duduk gingatoriti. Semuanya berdasarkan petikan. Ada dua soalan. Sebab dia soalan i'rab, satu soalan dua markah. Jadi dua soalan, empat markah. Pelajar mestilah menganalisis perkataan yang dikehendaki berdasarkan petikan dengan sempurna.
Bila sebut dengan sempurna, mesti ada tiga perkara. Okey, kita tengok dulu contoh soalan. Arif al-kalimat allati tahta khattan i'raban taman. I'rabkan, analisiskan perkataan yang bergaris. Ha, maksudnya dia dah gariskan dalam petikan tu. Nah, dia dah gariskan dalam petikan, i'rabkan dengan sempurna. Contohnya yakunu. Hak dia suruh i'rab tu semuanya berdasarkan hak kita belajar. Hak kita tak belajar, dia tak tanya. Nah, jangan kata tak belajar ni. Tak ada. Kita kata kita tak belajar, maksudnya kita tidak mempelajari. Ha, gitu deh. Bendanya ada. Okey, contohnya yakunu, carilah perkataan tu. Dia dah gariskan dalam petikan. Ay yakunu. Ha, yakunu fi'lu mudhari' untuk hum. Ada an. Ha, tadi saya dah bagi jadual. Ada an, an adatun nasbi. Jadi fi'lun mudhari' mansub bihazfi nun. Kena wayak fi'lun mudhari' mauqi' dia, halah dia, mansub, alamat dia bihazfi nun. Ha, cukup tiga. Ha, neh. Kalau sebelum ni, kalau fi'il mudhari' tu salah dah, pergi buat fi'il amar ke fi'il madhi, dia tak kira dah belakang-belakang tu, kira salah. Untuk KSSM ni, ustazah tak berani nak kata salah ke tidak. Ha, neh? Jadi, tak kira lah. Kita tak nak salah. Kita nak betul. Jadi, tak kira. Kalau buat gini, ustazah, kalau buat gini, tak payah banyak kalu-kalu. Hak penting, bila kita nak i'rab, mesti ada tiga. Mauqi', halah dan juga alamat. Jadi, fi'alul mudhari' mansub bihasfi nun. Ar-riyadah. Ar-riyadah. Tengok ar-riyadah yang digariskan tu di mana. Tengoklah sebab kadang-kadang perkataan tu, perkataan ar-riyadah tu banyak. Jadi kena pergi kepada perkataan digariskan. Kalau kita ambil ar-riyadah, rujuk pada ar-riyadah. Sedangkan perkataan tu tidak digariskan. Salahlah dari segi error kita. Okay. Okay. Untuk soalan analisis i'rab ni, ingat kena ada tiga perkara. Mauqi', mauqi' ni ustazah lah buat penetapan lah ikut pada hak dulu. Hak sebenar ni kita tak tahulah lagu mana pun markah dia. Mauqi', kita kira satu markah buat palor. Palor ni tinggi sikit markah dia. Halah keadaan dia marfu' ke mansub majrur setengah markah. Alamah. Alamah tu apa? Ad-dhammah bil waw, subutin nun dan sebagainya. Jadi atas kata kunci mau hal am, mau halam. Ingat gitu. Okey. Kita pergi ke ada lagi berapa minit ni? 2 minit. Soalan waw tashkil al kalimat. Tashkil al kalimat ni membariskan perkataan. Membariskan perkataan ni, perkataan tu dia tidak bariskan di petikan. Tetapi dia bariskan dalam soalan. Lagi mudahlah. Okey, contoh. Pelajar mesti bariskan semua perkataan yang bergaris tu. Tak boleh gariskan hujung. Perkataan huruf hujung sahaja tak boleh. Kena bariskan ke semua huruf yang dalam satu perkataan. Okey, udbut al-kalimat allati tahta khattan bisyakl tam. Bariskan perkataan yang bergaris dengan baris yang sempurna. Okey. Jadi kita nak bariskan perkataan tu, kita kena tengok perkataan sebelum dia tu. Barulah kita tahu. Contoh, al-islamu yad'u ilal quwwati. Okey, perkataan yang mesti dibariskan adalah al-quwwah. Macam mana nak bariskan al-quwwah? Kena tengok perkataan sebelum al-quwwah tu apa? Iaitu ila. Jadi ila ni harfu jarrin. Harfu jarrin, maka wajiblah ta marbutah dalam perkataan al-quwwah tu kena baca majrur. Jadi ila al-quwwati. Tinggal lagi pelajar nak letak quwwa. Mungkin belajar t tu insya-Allah lah sebab selepas huruf jar kita tahu majrur. T. Quwwa tu mungkin nak kata qawi, qawa, qawa. Ha. Yang tu dia punya pemakahan pun ustazah tak berani nak wayak lagu mana, cuma pastikan kita tahu nak bariskan perkataan tu kena tengok sebelumnya. Contoh, watarbiyatu ar-riyadiyatu. Nak letak ar-riyadiyah ni, tati tu ni kena tengok at-tarbiyah depan. At-tarbiyah ni isim mula-mula. Isim mula-mula dia jadi mubtada' lah. Okay. Ha. Jadi bila kena baca marfu', maka at-tarbiyatu, maka hak ni pun ar-riyadiyatu.
tinggal lagi hot sini lah. Arroya, arruya, do, ya dan sebagainya. Gitu. Tapi kalau kita biasa dengan petikan-petikan dalam buku teks, insyaAllah tak ada masalah. Eh? Kita bunyi tu kita serah betul tu. Okey. Sikit lagi. Ini Afkar Ra'isah. Soalan Zain. Istikhraj Afkar Ra'isah. Mengeluarkan isi-isi penting. Dia ada 3 soalan. Setiap 1 soalan 2 markah. Maka untuk Afkar Ra'isah ni ada 6 markah. Okey. Mengeluarkan. Oh, kejap. Tadi baris perkataan tu ada 4. 4 perkataan perlu dibariskan. Setiap satu perkataan tu 1 markah. Terlupa Ustaz Zainal ayat tadi. Okey, pergi kepada Zain. Mengulangkan Afkar Ra'isah ada 3 soalan. Setiap 1 soalan 2 markah, jadi 6 markah. Okey, apa pelajar kena buat? Mengeluarkan 3 isi penting berdasarkan petikan. Dalam petikan tu, kena keluarkan 3 isi penting. Contoh soalannya, istakhrij salasa afkarin ra'isatin. Istakhrij salasa afkarin ra'isatin minan nasus sabiqi bil jumlati min indik. Keluarkan 3 afkar ra'isah dari petikan yang lepas dengan ayat dari anda sendiri. Bila dia sebut ayat dari anda sendiri ni seolah-olah kena buat editing lah sikit. Okay. Cara menjawab, kalau petikan, biasanya satu petikan ada 3 perenggan. 3 ataupun 4 perenggan. Okey, cara menjawab, setiap perenggan tu ada 1 isi. Tips. Saya bagi tips lah ni. Setiap satu perenggan ada 1 isi. Dan biasanya satu perenggan tu ayat pertama adalah ayat kenyataan. Ayat kenyataan itu isilah. Okey. Kalau kita nak catch up pun kita akan royak gapo intro dia dulu. Okey, dan kalau nak mudah juga, boleh tengok jawapan bagi soalan alif. Boleh jadi juga bantuan untuk membina isi. Mana soalan alif tadi? Soalan menjawab petikan tu. Soalan-soalan dia tu. Dia boleh juga dijadikan isi. Tu tips lah untuk memudahkan pelajar menjawab bahagian ni. Ni adalah benda baru lah. Cuma sebelum format hot, sebelum ni sampai 2020, 2012, 2020, sebelum tu 2011 hot, dengan sebelum tu 2000 berapa Ustazah tak ingat, 2004 ke. Memang ada mengeluarkan Afkar Ra'isah. Cuma dulu 12 markah hot ni, sebab dia banyak, hot ni 6 markah. Jadi insyaAllah lah berkat anak-anak pelajar ikuti pengajaran dalam kelas dengan tips ataupun cara guru masing-masing. Ni cara Ustazah. Mungkin guru lain ada cara masing-masing lah. Boleh membantu pelajar untuk memastikan pelajar dapat menjawab soalan SPM kertas 1 ni. Format baru KSSM walaupun kita berada dalam musim pandemik. Belajar pun tidak bersemuka dan sebagainya. InsyaAllah kita harap walaupun susah, agak-agak susah, kita masih lagi mampu untuk menguasai topik-topik dalam pelajaran ni. Jadi sebenarnya untuk bahagian format 1 KSSM ni ada bahagian C. Ada bahagian C satu lagi, cuma masa tidak cukup lah untuk Ustazah memberi penerangan di sini. Sebab itulah Ustazah bagi tahu bengkel di sini adalah bengkel siri 1. InsyaAllah kalau ada peluang Ustazah akan sambung kepada siri 2. Jadi Ustazah harap apa yang Ustazah bagi tahu pada hari ini sedikit sebanyak dapatlah membantu anak-anak pelajar untuk mengenali ataupun untuk nampak bahawa oh, hak belajar selama ni gini betul soalan peksa dia. Gitu dah. Dan Ustazah minta maaflah kepada para pelajar dan juga kepada mana-mana asatizah yang ada mendengar ke sebagainya. Kalau ada kesilapan, kekurangan, minta maaf banyak-banyak, kita sama-sama perbetulkan. Jadi Ustazah rasa setakat ini sajalah bengkel kita pada kali ini. Lain masa, lain hari kita akan jumpa lagi ke siri 2 insyaAllah. Jika diizinkan oleh Allah SWT. Jadi kita sudahi bengkel kita pada hari ini dengan
surah Al-Asr dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setakat itu sahaja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.